kepada Nixon sahaja. So Bim Jaya melebarkan ke seberang sana. Peluang untuk Kelantan. Satu kuas serendah. Ketibaan. Oh. Kalau lagi masukkan itu. Oh, sudah. Agak kelam kabur. Namun jaringan telah diberikan kepada Kelantan. Akhirnya berjaya mendapatkan jaringan. Memberikan keseronokan kepada penyokong-penyokong yang hadir ke Stadium Sunda Mamat keempat pada petang ini. Yang setakat ini mempamerkan permainan yang cukup mantap di bahagian tengah. Satu lambungan jadapan tanggungkan. Oh, terus sahaja minit yang kedua. Kelantan berada di hadapan. Jaringan yang cukup mantap, cross yang cukup baik. Seperti tadi Kedaus tidak berbahaya. Oh, dapat kepada Ikhwan Yazid. Percubaan. Ah, cantik. Jaringan kedua. Ikhwan Yazid kesilapan mengundang kepada jaringan. Terus bermain. Oh, berjaya rampas Nur Syamil. Peluang gol. Berjaya merampas dan meledak. Penyerang sensasi Kelantan Nur Syamil Dhani dengan jaringan ke-8 pada musim ini memberikan kecerahan awal kepada pasukan tuan rumah. Daripada Safwan Mazlan sebentar tadi. Oh, idea yang baik untuk Kelantan. Zulfami Abdul Hadi. Minit yang ke-13. 2-0 untuk Kelantan.